Selamat sejahtera, murid-murid Cikgu Kasihi. Cikgu harap murid-murid semua sihat dan sentiasa bersemangat. Saya, Cikgu Chandra, anak lelaki Madya Legam, merupakan guru kemahiran bagi khusus operasi pengeluaran batik di Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Shah Alam. Isyarat Cikgu CH. Salam perkenalan daripada Cikgu. Sebelum memulakan topik pembelajaran pada hari ini, Cikgu tunjukkan satu karya batik. Ya, ini dia. Cikgu nak tanya satu soalan berdasarkan karya batik ini. Soalannya, apakah teknik batik yang digunakan dalam karya ini? Sudah tentu semua murid dapat menjawab soalan cikgu kan? Kalau murid-murid lihat pada karya ini, teknik batik yang digunakan ialah batik cetak sutera sari. Untuk pengetahuan murid-murid, batik cetak sutera saring merupakan batik yang menggunakan skrin sutera saring untuk mencetak imej pada sesuatu permukaan. Cikgu berharap murid-murid dapat bayangan tentang topik pembelajaran kita pada hari ini. Bagi menghasilkan karya batik cetak, pes warna memainkan peranan yang sangat penting untuk tujuan mencetak. Maka, dalam episod ini, cikgu akan mengajar cara-cara untuk menghasilkan pes warna. Secara jelas, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah mengenal pasti fungsi setiap alatan dan bahan dalam proses penghasilan pes warna. Objektif kedua ialah murid-murid dapat melaksanakan proses menghasilkan pes warna mengikut prosedur. Objektif pembelajaran yang ketiga ialah menyukat bahan pes mengikut formula sukatan. Saya berharap semua murid dapat mengikuti episod ini dengan bersedia dengan buku nota dan pen. Sebelum menghasilkan pes warna, marilah kita sama-sama mengenali bahan dan peralatan yang digunakan untuk membantu proses ini. Pada masa yang sama, murid-murid perlu tahu kegunaan alat dan bahan dalam proses ini supaya murid-murid dapat mengikuti langkah kerja yang teratur. Peralatan yang pertama ialah mesin pengisar. Mesin pengisar ialah alat yang digunakan untuk melarutkan dan sebatikan sodium alginat dan ludigo bersama air panas sehingga menjadi paste. Peralatan yang kedua ialah cerek elektrik. Cerek elektrik digunakan untuk memanaskan dan memasak air. Peralatan yang ketiga ialah jak penyukat. Jak penyukat digunakan untuk menyukat dan mengukur kuantiti air. Peralatan yang keempat ialah senduk kayu. Senduk kayu digunakan untuk menceduk dan mengacau bahan campuran pes warna supaya menjadi sebati dan rata. Peralatan seterusnya ialah sudu besar. Sudu besar digunakan untuk menceduk dan menyukat bahan campuran pes warna. Peralatan yang terakhir dalam proses penyediaan pes warna ialah bekas kosong bertutup. Bekas kosong bertutup digunakan untuk menyimpan pes warna. Antara bahan yang diperlukan dalam penyediaan pes warna batik cetak ialah Remazol. Remazol merupakan bahan pewarna
yang dicampurkan dalam paste untuk menjadikan paste warna batik cetak. Bahan yang kedua ialah sodium alginate atau Manutex. Sodium alginate atau Manutex ialah sejenis serbu bahan kimia yang memberi kepekatan pada paste warna batik cetak. Bahan yang ketiga ialah Ludigo. Ludigo ialah sejenis bahan kimia yang dicampurkan bersama sodium alginate atau Manutex untuk menghasilkan paste warna batik cetak. Bahan yang terakhir ialah air panas. Air panas ialah cecair panas yang digunakan untuk melarutkan dan memekatkan paste warna batik cetak. Seterusnya, dalam penyediaan paste warna batik cetak, bahan-bahan perlu disukat dalam kuantiti yang dikendaki supaya hasilnya lebih baik serta mengelakkan pembaziran. Bagi menyediakan 1 liter paste warna batik cetak, bahan-bahan seperti sodium alginate, ludigo dan air panas perlu disukat mengikut formula yang ditetapkan. Peraturan di bengkel perlu dipatuhi oleh semua murid untuk mengelakkan sebarang kecederaan berlaku, terutamanya ketika proses penyediaan warna. Untuk menghasilkan paste warna batik cetak, murid-murid haruslah memastikan persekitaran ruang kerja dalam keadaan selamat serta permukaan lantai tidak basah untuk mengelakkan sebarang kemalangan. Murid-murid haruslah memakai alat pelindungan diri yang lengkap sebelum proses kerja dimulakan. Bolehkah murid-murid nyatakan 4 alat pelindungan diri yang perlu dipakai semasa proses kerja penghasilan paste warna batik cetak? Ya, betul. Murid-murid pasti sudah tahu kan? Alat pelindungan diri yang perlu dipakai semasa penyediaan paste warna ialah mask, iaitu lebih dikenali sebagai pelitup muka, apron, sarung tangan dan kasut bertutup. Sediakan air dan didihkan air dalam cerek elektrik sehingga panas. Langkah yang kedua, sukat air panas dengan menggunakan jak penyukat. Sukatan yang diperlukan adalah sebanyak 1 liter. Tuangkan air panas yang telah disukat ke dalam mesin pengisar. Pastikan murid-murid berhati-hati semasa menuang air panas. Seterusnya, masukkan 10 sudu besar Ludigo dan 6 sudu besar sodium alginate ke dalam mesin pengisar secara sedikit demi sedikit. Thank you.
kisarkan semua bahan ludigo dan sodium alginate atau menutex sehingga sebati. Sekarang, cuba murid-murid perhatikan bahan yang telah dikisar tadi telah berubah menjadi paste. Sekarang, kacau paste tersebut dengan menggunakan senduk kayu bagi memastikan tiada sebarang buih di dalam paste cetakan. Tuangkan paste tersebut ke dalam satu bekas yang bersih. Seterusnya, murid-murid perlu membiarkan paste yang dibancuh selama semalaman untuk menghilangkan gelombang udara dan menjadikannya lebih sebati. Kemudian, campurkan warna Remazol mengikut sukatan yang dikehendaki. Masukkan 2 sudu besar warna Remazol ke dalam paste yang telah dibiarkan selama semalaman. Kacau paste tersebut dengan sebati sehingga tiada sebarang ketulan warna. Yang telah siap perlu dimasukkan ke dalam bekas bertutup untuk digunakan bagi proses mencetak. Cikgu berharap murid-murid dapat mengikuti turutan langkah kerja seperti yang ditunjukkan tadi untuk menghasilkan paste warna batik cetak yang berkualiti. Cikgu berharap murid-murid dapat mengikuti turutan langkah seperti yang dibagi tahu tadi untuk menghasilkan paste warna batik cetak dengan baik. Adakah murid-murid memahami langkah kerja penyediaan paste warna batik cetak? Berapakah langkah penyediaan paste warna batik cetak? Cuba murid-murid nyatakan. Ya, betul. Cikgu yakin murid-murid dapat menyatakan langkah-langkah penyediaan paste warna batik cetak. Murid-murid sekalian, cara penyimpanan paste warna batik cetak perlu dititik beratkan supaya paste warna tidak mudah rosak dan boleh digunakan dalam jangka masa yang panjang. Paste warna perlu disimpan di dalam bekas yang bertutup untuk mengelakkan paste warna tidak mudah berkulat ataupun rosak. Bekas paste warna juga perlu dilabelkan
supaya murid-murid mudah mengesan jenis pens warna yang diperlukan untuk mencetak. Pens warna perlu disimpan di dalam bekas yang bertutup supaya mengelakkan angin masuk dan tidak mudah berkulat ataupun rosak. Bekas pens warna juga perlu dilabelkan supaya murid-murid mudah mengesan jenis pens warna yang diperlukan untuk mencetak. Murid-murid untuk mengukuhkan pemahaman topik pembelajaran pada hari ini, cikgu mengimbas kembali tajuk peralatan dan bahan yang diperlukan untuk proses penyediaan pens warna batik cetak serta langkah kerjanya. Peralatan yang pertama ialah mesin pengisar. Mesin pengisar ialah alat yang digunakan untuk melarutkan dan sebatikan sodium alginate dan ludigo bersama air panas sehingga menjadi paste. Peralatan yang kedua ialah cerek elektrik. Cerek elektrik digunakan untuk memanaskan dan memasak air. Peralatan yang ketiga ialah jak penyukat. Jak penyukat digunakan untuk menyukat dan mengukur kuantiti air. Peralatan yang keempat ialah senduk kayu. Senduk kayu digunakan untuk menceduk dan mengacau bahan campuran pens warna supaya menjadi sebati dan rata. Peralatan seterusnya ialah sudu besar. Sudu besar digunakan untuk menceduk dan menyukat bahan campuran pens warna. Peralatan yang terakhir dalam proses penyediaan pens warna ialah bekas kosong bertutup. Bekas kosong bertutup digunakan untuk menyimpan pens warna. Antara bahan yang diperlukan dalam penyediaan pens warna batik cetak ialah Ramazol. Ramazol merupakan bahan pewarna yang dicampurkan dalam pens untuk menjadikan pens warna batik cetak. Bahan yang kedua ialah sodium alginate atau Manutex. Sodium alginate atau Manutex ialah sejenis serbu bahan kimia yang memberi kepekatan pada pens warna batik cetak. Bahan yang ketiga ialah ludigo. Ludigo ialah sejenis bahan kimia yang dicampurkan bersama sodium alginate atau Manutex untuk menghasilkan pens warna batik cetak. Bahan yang terakhir ialah air panas. Air panas ialah cecair panas yang digunakan untuk melarutkan dan memekatkan pens warna batik cetak. Sediakan air dan didihkan air dalam cerek elektrik sehingga panas. Langkah yang kedua, sukat air panas dengan menggunakan jak penyukat. Sukatan yang diperlukan adalah sebanyak 1 liter. Tuangkan air panas yang telah disukat ke dalam mesin pengisar. Pastikan murid-murid berhati-hati semasa menuang air panas. Thank you.
Seterusnya, masukkan 10 sudu besar ludigo dan 6 sudu besar sodium alginate ke dalam mesin pengisar secara sedikit demi sedikit. Kisarkan semua bahan ludigo dan sodium alginate atau menutex sehingga sebati. Sekarang, cuba murid-murid perhatikan bahan yang telah dikisar tadi telah berubah menjadi paste. Sekarang, kacau paste tersebut dengan menggunakan sendok kayu bagi memastikan tiada sebarang buih di dalam paste cetakan. Tuangkan paste tersebut ke dalam satu bekas yang bersih. Seterusnya, murid-murid perlu membiarkan paste yang dibancuh selama semalaman untuk menghilangkan gelombang udara dan menjadikannya lebih sebati. Kemudian, campurkan warna Remazol mengikut sukatan yang dikehendaki. Masukkan 2 sudu besar warna Remazol ke dalam paste yang telah dibiarkan selama semalaman. Kacau paste tersebut dengan sebati sehingga tiada sebarang ketulan warna. Paste yang telah siap perlu dimasukkan ke dalam bekas bertutup untuk digunakan bagi proses mencetak. Cikgu berharap murid-murid dapat mengikuti
turutan langkah kerja seperti yang ditunjukkan tadi untuk menghasilkan pis warna batik cetak yang berkualiti. Sebelum mengakhiri sesi pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin menguji kefahaman murid-murid dalam topik ini. Mari kita cuba menjawab beberapa soalan di sini. Soalan 1. Apakah tiga jenis bahan yang digunakan untuk menghasilkan pis warna batik cetak? Ya, bagus. Mesti murid-murid sudah dapat menjawab dengan betul. Jawapannya ialah sodium alginate, lodigo dan air panas. Mari kita menjawab soalan yang kedua pula. Apakah fungsi penggunaan mesin pengisar untuk penghasilan pis warna batik cetak? Soalan ini pun pasti anda semua dapat menjawab dengan betul. Jawapannya ialah mengisarkan bahan lodigo dan sodium alginate dalam air panas dengan sebati. Soalan terakhir, mengapakah bekas pis warna batik cetak perlu ditutup dengan baik? Jawapannya ialah bekas pis warna perlu ditutup dengan baik untuk mengelakkan udara masuk ke dalam pis dan tidak mudah rosak. Baiklah murid-murid, kita sudah sampai ke penghujung episod. Saya berharap semua murid dapat mengikuti apa yang telah cikgu mengajar. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita dalam episod ini. Cikgu berharap murid-murid berjaya menguasai topik pembelajaran kita pada hari ini. Sekian saja, terima kasih dan selamat maju jaya.